Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Syuhida Arifin dalam Semasa 7. Berikut antara tumpuan utama jam ini. Selepas lebih sedekad, Iran kini boleh mengeksport semula minyak yang menjadi nadi ekonominya. Kesatuan Eropah EU dan Amerika Syarikat menarik balik semua sekatan ekonomi dan kewangan terhadap Iran selepas Agensi Tenaga Atom Antarabangsa IAEA mengesahkan Tehran telah memenuhi syarat Pelan Tindakan Komprehensif Bersama yang dimetera Julai lalu. Pengumuman dibuat Menteri Luar Iran Muhammad Javad Zarif dan Ketua Polis Luar EU Federica Mogherini di Vienna, Austria. Turut hadir pengarah IAEA General Yukiya Amano yang memaklumkan Iran telah menghentikan kebanyakan pengeluaran bahan nuklear yang boleh digunakan untuk membuat bom nuklear. Pasukan Keselamatan Burkina Faso berjaya menawan semula Hotel Splendid daripada pengganas Al-Qaeda selepas insiden serangan yang mengorbankan 28 nyawa. Tiga lelaki bersenjata maut ditembak manakala 126 tebusan berjaya diselamatkan. Menteri Keselamatan Dalam Negeri Simon Compare berkata 18 daripada mangsa yang terbunuh warga asing antaranya 2 warga Perancis, 2 rakyat Switzerland dan 6 warga Kanada, seorang warga Belanda. Susulan serangan pengganas di Jakarta, polis Indonesia mengumumkan seorang lagi mangsa serangan meninggal dunia, menjadikan jumlah yang terbunuh meningkat kepada 8 orang. Jurucakap polis Kolonel Suharsono berkata, seorang lagi mangsa yang cedera dikenali sebagai Abdi Wulayo sedang dirawat. Dalam serangan pagi Khamis lalu, 2 orang awam dan 5 penyerang mati di tempat kejadian. Sementara itu, polis sudah mengenal pasti 4 daripada 5 suspek yang terbabit dalam serangan tersebut. 2 daripada mereka pernah disabitkan kesalahan terlibat dengan kumpulan militan. Menurut Ketua Polis Indonesia, Komander General Badruddin Haiti, suspek juga dipercayai merancang serangan di pejabat kerajaan dan kepentingan negara lain di beberapa kawasan di Indonesia. Susulan insiden serangan dan pengeboman di Turki dan Indonesia baru-baru ini, kawalan keselamatan di ketiga-tiga wilayah persekutuan, Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan akan dipertingkat. Ini terutamanya di kawasan tumpuan awam dan juga pelancong. Menurut Menteri Wilayah Persekutuan, Dato' Sri Tunku Adnan Tunku Mansur, bilangan anggota penguat kuasa dan polis ditambah antaranya di kawasan Bukit Bintang, Sri Hartamas, Bangsar, Pabrika Solaris dan Menara Kuala Lumpur. Sekiranya perlu, khidmat tentera juga akan digunakan. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar meminta semua pihak berhenti membuat spekulasi mengenai keselamatan negara. Sejak pagi tadi, berita mengenai ancaman serangan pengganas disebarkan pihak tertentu melalui WhatsApp dengan menyenaraikan KLCC, Stesen Kereta Api, Pusat Beli Belah, Restoran Makanan Segera dan Pengkutan Awam sebagai tumpuan serangan itu. Tan Sri Khalid menerusi akaun Twitter mahu semua pihak berhenti membuat spekulasi tentang keadaan keselamatan bandaraya atau negara ini yang boleh mendatangkan panik dan meruncingkan rakyat. Tegas beliau, PDRM sentiasa bersiap siaga demi memastikan keselamatan dan keamanan negara terjamin. Kajian mengenai skim insurans untuk membantu pesawah yang mengalami kerugian akibat bencana alam kini di peringkat akhir. Menurut Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Dato' Sri Ahmad Syabri Cik, kajian dijalankan oleh Agrobank. Antaranya bagi mencari mekanisme terbaik supaya pelaksanaan skim insurans itu tidak membebankan pesawah. Jika berjalan lancar, skim insurans itu mungkin akan diperluas bagi tanaman lain. Sekian untuk jam ini. Lebih banyak perkembangan dalam dan luar negara menerusi Nasional 8. Assalamualaikum dan salam sejahtera.